Bagi menaikkan semangat insyaAllah kita pada malam ini Dengan segala hormatnya Kita mempersilakan Tan Sri Kadir Syekh Fazir Yang merupakan bekas pimpinan UMNO Untuk menyampaikan ucapan Dengan segala hormatnya dipersilakan Takbir Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pimpinan pakatan rakyat, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Saya saya megah pada hari ini kerana dapat mengibarkan bendera yang mulia ini tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Ini adalah bendera tuan-tuan perempuan -tuan Sebuah parti yang sudah pun berumur lebih 61 tahun Bukan sebuah parti yang dilahirkan kemarin Satu pati sebuah parti yang telah sama-sama menyumbang Pengorbanannya untuk memerdekakan negara ini tuan-tuan dan perempuan sekalian satu parti yang sekarang ini sudah pun diterima oleh semua rakyat Malaysia semua bangsa, semua kaum, semua agama PAS untuk semua PAS for all PAS sudah pun graduate dapat PhD tuan-tuan dan puan-puan PAS sudah pun menjadi tulang belakang politik negara PAS sudah pun menjadi parti tunjang politik negara InsyaAllah PAS yang akan membawa kita semua ke Putrajaya Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya pegang jawatan dalam parti 56 tahun. Lama. Tetapi saya megah 56 tahun dulu 1956 apabila saya mula-mula pegang jawatan dalam parti. Waktu itu AMNO adalah parti Mulia tuan-tuan perempuan Dipimpin oleh almarhum bapa Malaysia Tengku Abrahman Manusia mulia Rakan-rakan beliau juga manusia mulia Perjuangan juga mereka juga mulia Tetapi malangnya Malangnya tuan-tuan perempuan Apabila mereka telah meninggalkan kita Maka parti yang mulia ini Yang saya kenal sebagai parti yang mulia ini Mula diambil alih oleh penyangak, penyamun, pencuri, perompak. Saya sedih. Saya sedih tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Cakap cukup indah. Cakap cukup indah. Saya tidak ada waktu pada hari ini nak ceritakan Benda-benda yang saya tahu Tetapi yang mereka curi tuan-tuan dan perempuan Eh, million million tak main lagi dah kacang putih Bilion-bilion Bilion-bilion tuan-tuan dan perempuan Memang percayalah kepada saya Zalim, cukup zalim Tidak ada kesian belas kepada rakyat tetapi begitu indahnya bila kita tengok cerita radio depa TV depa sok khabar mereka ni cukup dahsyat jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya kesian kepada roh pemimpin-pemimpin kita yang sudah pun pergi dulu termasuk juga Tun Sambandan. dan termasuk juga Tan Cheng Lock termasuk juga Tun apa ni Temenggung juga termasuk juga Tun Tun Mustafa termasuk juga Tun Donald apa ni Tun Fuad Steven semua pemimpin-pemimpin Malaysia dulu yang telah berkorban untuk mengadakan Malaysia yang begitu indah. Puak sekarang ni merosakkan segala-galanya. Ada akhbar di Kanada baru ni. Ini kita di sini megah. Oh, graf kita naik sebagai demokrasi negara demokrasi. Graf kita naik. Eh, bohong. Baru ni soak khabar, satu soak khabar di Kanada. yang buat kajian yang cukupnya dahsyat. Dia tulis dia kata Malaysia adalah antara negara yang yang mengamalkan demokrasi palsu. Demokrasi palsu. Malaysia adalah dipimpin oleh seorang demokrat palsu. Tuan-tuan dan puan-puan, eh mudah sangat nak faham. Mudah sangat nak faham. Mana ada sebuah negara yang digelarkan demokrasi dalam dunia ini? Kalau seratus peratus televisyen, suara mereka satu saja. Seratus peratus radio, suara di awal saja. Seratus peratus akhbar, arus perdana, suara mereka saja. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau sebuah negara itu Media masanya dikontrol begitu, ianya bukan demokrasi tetapi dictatorship. Tuan-tuan yeah. dan puan-puan, ini ayat-ayat yang cukup serius. Nak tuduh terhadap parti saya dulu ni. Saya dah belah lari Bukan parti saya lagi Bukan parti yang mulia dulunya lagi dah Dia jadi kelang kabut Tuan-tuan dan perempuan Satu kenyataan Yang paling penting Tolonglah simple Tak payah kita ni Perah otak nak fikir Tak ada, tak susah tuan-tuan dan perempuan Kalau dalam sebuah negeri ni Televisyen semua televisyen dikontrol seratus peratus oleh kerajaan seperti di Malaysia. Kalau semua radio dikontrol seratus peratus oleh kerajaan seperti di Malaysia. Seratus peratus soal khabar arus perdana dikontrol seratus peratus oleh kerajaan seperti di Malaysia. You are disqualified as a democratic country. Kamu adalah dictatorship Dictatorship, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tiap-tiap hari kita disobok-sogokkan dengan pembohongan. Hak ni satu cukup. Bermakna kalau semua radio, semua TV, semua akhbar, arus perdana dikontrol seratus-peratus, mustahil boleh ada pilihan raya yang bebas dan adil. Impossible. Jadi tuan-tuan dan puan dia pada bohong kita ni, dok bohong kita. Cerita ni pasal dakwa kekal pasal itu pasal ini bohong. Bohong. Selagi media masa tak bebas, bukan bebas waktu kempen 10 hari itu. Selagi media masa tak bebas, tidak boleh diadakan pilihan raya. Mustahil boleh adakan pilihan raya yang adil dan bersih. Tak boleh Jadi ini seharusnya Tuan-tuan dan puan-puan Menjadi tuntutan utama kita itu Media masa yang fitnah Fitnah dahlah bohong Tetapi sekarang ada pula unit Khas cipta fitnah Fitnah, fitnah, fitnah Fitnah setiap hari Bila orang yang kena fitnah Buat penafian, tak terbit Duk sambung dengan fitnah Fitnah, fitnah Tak pernah saya tengok dalam sejarah Malaysia kita yang begitu indah ni Politik dah jadi begitu kotor seperti yang berlaku sekarang ni Sedih Ni roh Tengku Abdaman semua Roh Cikgu Senu Pak Khair Johari Tuan Sambandan Semua tu mengelupok dalam kubur Sedih menangis Tengok apa yang jadi Demokrasi palsu Demokrat palsu Tidak boleh diadakan pilihan raya yang adil dan bersih Kecuali media masa dibersihkan Media masa media masa dibebaskan Media masa tak dibebaskan It is a dictatorship It is not a democracy Pentas Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Saya antara orang yang memperjuangkan dasar ekonomi baru Esko Pemuda Amno bawah Datuk Harun Idris Menteri Besar Selangor pada tahun 70 ya selepas Mei 1369 Apa dia dasar ekonomi baru Senang ini saya nak cerita soal penderhakaan pimpinan bangsa sendiri terhadap bangsa sendiri Simple dengar kerja ya Antara yang perjuangkan dasar ekonomi baru Apa dia dasar ekonomi baru kita nak kurangkan jurang perbezaan antara kaum Jurang perbezaan sosio ekonomi antara kaum Di mana-mana juga masyarakat Kalau satu kaum terlalu maju Satu kaum terlalu mundur Jawabnya berkelahi lah Mei 1369 Jadi bila D.E.B diperkenalkan Dapat sokongan semua orang Dapat sokongan Mr. Opposition waktu itu Tan Cikun. Sekarang anak-anak dia semua masuk Pakatan Rakyat lah. ha. Dapat sokongan juga DAP waktu itu Sebab kawan-kawan kita macam Teresa Kok cerita tadi ni Dia tak ada masalah Kalau kerajaan nak tolong orang Melayu Tolonglah Sebab kita tahu, dia orang tahu kita ketinggalan Eh tapi tolong betul-betul orang Melayu yang ramai ni bukan elit yang kecil Ini eh, saja tuan-tuan dan -tuan -tuan perempuan Okey jadi nak tolong orang Melayu ramai Miskin Nak angkat dia orang Lepas tu malangnya bila UMNO ni telah pun diambil alih op Oleh opportunities Oleh orang yang masuk UMNO Kerana nak kau keuntungan Bukan pasal nak perjuangkan Rakyat ramai ni apa semua ni Maka main politik sempit Turun sampai ke kampung-kampung Hang nak bantuan beasiswa kecil Hang nak bantuan apa ni eh baja nak bantuan nelayan nak bantuan ibu tunggal nak bantuan kebajikan ah ha, boleh isi borang amno dulu isi borang amno dulu ah ha. menghina apa menghina rakyat ah ha, aku ni kuat gagah aku orang amno hang lapak lapo ya Okey ni pinggan nasi ni cantik ni. Nasi ada lauk sedap-sedap. Nak saya boleh beri tapi merangkak dulu. Ah ha, merangkak dulu tuan-tuan merangkak dulu. Merangkak mai dekat saya tabik saya baru saya boleh beri. Nak mik bangsa sendiri menghina bangsa sendiri. Saya tabik ahli-ahli dan penyokong PAS. Berjuta mereka Berjuta mereka seluruh negara Mereka rela miskin Rela tak dapat beasiswa kecil Rela tak dapat bantuan kebajikan Rela tak dapat bantuan nelayan Tapi namun nak gadai maruah No way, no way tuan-tuan dan puan-puan Akibatnya, rizalnya, rizalnya setengah dari penduduk Melayu di Malaysia ini, penduduk Bumi Putra di Malaysia ini yang harus mendapat bantuan-bantuan yang sebe yang sebe sebegitu terkeluar dari arus pembangunan negara selama 50 tahun lebih tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ha, ini zalim. Okey. Ini ketua saya Datuk Arun Idris duk menangis di kubur. Lepas tu rakyat Kelantan pula pergi jahat. Pilih ni Aziz jadi Perdana Menteri Besar. Pilih PAS jadi kerajaan. Oh kita kena ajar orang rakyat Kelantan ni. Kena ajar kerajaan PAS di Kelantan ni. Eh macam mana boleh macam tu? Ha. Dalam perlembagaan Malaysia ada jamin. Kerajaan-kerajaan negeri ni berhak mentah dapat per capita income. Ah ikut apa ni jumlah penduduk, road ground dan sebagainya. Waktu raja-raja Melayu dulu sign serah negeri-negeri dia kepada Persekutuan Tanah Melayu, dia bagi jaminan, dia minta jaminan supaya duit federal tu bagi balik kepada state sekian-sekian banyak. Sebab bila dalam tiap-tiap negeri, bila dapat untung banyak cukai kat siapa? Takkan balik banyak ke Kuala Lumpur. Syarikat yang meniaga di negeri-negeri tertentu bayar cukai kepada Kuala Lumpur. Jadi Kuala Lumpur kena turunkan balik. Tapi orang Kelantan tu jahat. Pilih ni Aziz jadi Menteri Besar. Kita kena ajar dia. Ha. Jadi bulan satu kena hantar duit. Tak hantar. Lepas itu hantar bulan sepuluh. Bulan sepuluh kita bagi 30% saja. Ha. Dari seksa melila mereka nak bayar gaji. Lepas tu Tengganu pula berani. Ah kita ajak Tengganu pula. Sekarang ni kedah saya pun ni papi gatal pilih pas depa rakyat. Ah kita ajak kedah pula melila Datuk Seri Azizan nak bayar gaji tuan-tuan dan puan Ini adalah negeri-negeri Melayu. Negeri-negeri Islam yang memang miskin. Pimpinan Melayu di Putrajaya Hukumkan negeri Melayu sendiri Jadi tuan-tuan dan perempuan Di Kuala Lumpur Jabatan Statistik Sekera Jumlah-jumlah-jumlah-jumlah Eh lepas 50 tahun Lebih merdeka Lepas 50 tahun merdeka Jurang perbezaan sosioekonomi Antara kaum Bukan kian rapat Lagi luas Memang kita naik Tapi mereka lagi naik Tuan-tuan dan perempuan jadi kawan-kawan saya orang Cina apa semua ni kata, "Eh Tan Sri, how can this be? Macam mana boleh benda ni berlaku? Perdana Menteri orang hangpa, timbalan Perdana Menteri orang hangpa, menteri kewangan orang hangpa, menteri kanan-kanan orang hangpa, menteri besar pun orang kamu." Esko-esko kanan orang kamu KSU-KSU orang kamu Macam mana jurang 50 tahun Lagi luai Tuan-tuan Jawapannya senang penderhakaan oleh pimpinan Melayu sendiri terhadap bangsa dia sendiri tuan -tuan. Eh saya nak tunggu kan lagi. Saya nak tunggu lagi kan saya belah. Saya belah tuan-tuan perempuan. Kita tidak ada masa. Cerita banyak. 30 tahun saya jadi member of the administration Jadi sebahagian dari kerajaan Setiausaha politik, setiausaha parlimen Timbalan menteri-menteri 30 tahun Saya tahu 26 tahun ahli majlis tinggi UMNO Saya tahu cerita dalam luar Semua saya tahu Dalam mesyuarat nak letak orang kita Merata-rata tu saya dah dengar Cerita panjang Tuan-tuan dan perempuan cerita panjang Tapi percayalah pada saya Takut orang kata eh Kadir Syed Fajir ni merajuk ke apa kan yang belah ni Demi Allah Demi Allah Demi Allah ni kenyataan yang cukup penting saya nak buat ni Orang muda ni nak buat ni Demi Allah tuan-tuan dan perempuan Saya yakin saya cukup-cukup yakin Saya yakin sebab saya tahu kerja dalam luar semua cerita saya tahu Demi Allah saya yakin Kalau kita semua, rakyat semua kaum Melayu, Cina, India, Kadazan, Dayak semua Kalau kita sayangkan negara kita yang begitu indah ini Kekasih Allah Subhanahu SWT Malaysia ni. Kalau kita sayang kepada nasib semua kaum di Malaysia ini Kalau kita sayang kepada orang Melayu yang ketinggalan Kalau kita sayang kepada agama Islam yang mulia ini Kalau kita sayang kepada anak nasib anak cucu kita yang akan datang Tuan-tuan dan puan-puan Demi Allah saya yakin kita tidak ada pilihan kita mesti berjihad, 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 berjihad. berjihad. Tukar kerajaan di Putrajaya, tuan-tuan dan puan-puan. Toka kerajaan di Putrajaya Ini tuan-tuan dan perempuan Ibadah Ibadah tuan-tuan Ibadah Tukar kerajaan di Putrajaya Tukar kerajaan di negeri-negeri Mempertahankan kerajaan negeri Selangor Jangan dengar fitnah-fitnah dari tuan-tuan dan perempuan Demi Allah Saya yakin Marilah kita sama-sama berdoa supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberi petunjuk kepada rakyat semua, rakyat semua kaum di Malaysia ini. Supaya dalam pilihan raya akan datang ini wala apa pun tentangan terhadap kita, insya-Allah. Biar kita minta petunjuk dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya kita dapat ber, dapat petunjuk supaya kita dapat mendirikan kerajaan pakatan rakyat tontonan pompan yang benar-benar kita janji kepada Allah Subhanahu taala kerajaan-kerajaan di Putrajaya dan juga di negeri-negeri kerajaan-kerajaan yang benar-benar bersih dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala kerajaan yang benar-benar bersih dan mulia di sisi rakyat yang ramai kerajaan yang benar-benar bersih dan mulia di sisi generasi akan datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Tan Sri Kader Shafie Tuan-tuan, tugas kita, tanggungjawab kita untuk menumbangkan AMNO dan barisan Nasional dalam PRU ke-13. Boleh, tuan-tuan